Okeylah, peran sukan, saya tidak kecewa jika Angkatan Tentera Malaysia gagal meraih kejuaraan musim ini. Demikian jawapan pengendali ATM B. Satanathan ketika mengulas mengenai kedudukan pasukannya dalam Liga Super untuk musim ini. Menurut Satanathan, gelaran juara bukan sasaran utama ATM yang pertama kali beraksi dalam saingan Liga Super. I told you the top three. I don't say champions. We got a chance to be a champion. We become champion, but we work towards it. I'm not disappointed. We got top three. Tak ada. I know it's relatively a team that was just together from last year from Premier League. And I admire the boys because they keep going. Beliau turut berpuas hati dengan persembahan pemain ketika berdepan Felda United pada Sabtu. Namun keadaan cuaca yang sedikit panas di sebelah petang menimbulkan rasa keletihan di kalangan pemain. Yeah, it's a difficult game to judge because we took the early lead and after that the sun. Yeah, it's very difficult to play under this kind of sun. ATM kini menduduki tempat kedua dalam senarai liga dengan 33 mata, hanya dibezakan satu mata kepada pendahulu Lions 12.